Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 5. Kami ingin hari ini kami ingin membentangkan haiwan imaginasi yang bernama harimau lang. Harimau lang mempunyai ciri-ciri khas seperti berduri tajam, bertaruh tajam dan berkuku tajam. Dia boleh terbang dan boleh menahan bisa. Dia juga boleh hidup di cuaca yang tidak menentu. Dia separuh helang, harimau dan landak. Sekian, terima kasih.